insieme a Dani. Tular kononnya seorang menteri terlibat skim pelaburan palsu. Tak cukup dengan itu, syarikat berkenaan turut meletakkan seorang lelaki supaya berlakon jadi ketua pegawai eksekutifnya. Semakan pasukan biar betul mendapati, realiti tidak seperti yang didakwa. Penelitian mendapati, tuduhan mengaitkan Menteri Miti dengan skim terbabit berpunca daripada kehadiran beliau pada majlis pelancaran produk syarikat. Gambar pada majlis itu kemudian ditular seolah-olah beliau terlibat skim berkenaan. Menurut Menteri Miti, beliau hadir ke majlis itu bagi memenuhi jemputan. Masukannya bagaimanapun, tidak mengetahui tentang dakwaan salah laku yang dikaitkan dengan syarikat. Malah, beliau juga tidak menyedari sebenarnya CEO syarikat adalah orang lain yang diupah RM800 untuk berlakon. Bagi mengelak dirinya terus dikaitkan dengan syarikat tersebut, satu laporan polis dibuat. Orang ramai turut dinasihat berhati-hati supaya tidak terlibat skim pelaburan meragukan. Sentiasa waspada, elak jadi mangsa penipuan. Manipulasi maklumat tidak akan bertahan lama. Terima maklumat palsu atau bahan fitnah, segera lapor ke MCMC. Biar betul, tak pasti. Jangan kongsi. Berkukuh hubungan tarik pelaburan fokus lawatan Perdana Menteri ke Jerman. Jualan rahmah Ramadan di 450 lokasi seluruh negara. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Saudara, kita ikuti dahulu pengisytiharan tarikh permulaan puasa oleh penyimpan Mohor Besar Raja-Raja Tan Sri Syed Daniel Syed Ahmad. Bismillahirrahmanirrahim. Bagi menyempurnakan titah perintah Sri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong, setelah diperkenankan oleh Duli-Duli Yang Maha Mulia Raja-Raja, maka adalah dengan ini saya mengisytiharkan bahawa tarikh permulaan puasa bagi negeri-negeri seluruh Malaysia ialah pada hari Selasa 12 hari bulan Mac 2024. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi. Ya Hazel, satu Ramadan bersamaan hari Selasa ini, 12 Mac, kami di RTM mengucapkan selamat menunaikan ibadah puasa buat seluruh umat Islam.